tindakan beberapa warga asing yang cuba melarikan diri daripada dicekup Jabatan Immigration Malaysia Gym Negeri Johor awal pagi 8 Jun gagal. Ada antara mereka cuba bersembunyi di bawah lori serta terjun dari kontena ketika serbuan ops apa oleh gym itu kemudiannya ditahan dalam dua serbuan berasingan di Kampung Sungai Senai di sini dan Jalan Abdul Rahman Andak Johor Baru. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Gym Jafri Embuk Taha berkata operasi pertama dijalankan bermula 12.45 tengah malam di sebuah tapak pembinaan di Kampung Sungai Senai Pontian. Menurutnya ketika pasukan serbuan tiba di lokasi terdapat beberapa warga asing yang bertindak cuba meloloskan diri dengan berlari ke dalam semak dan bersembunyi di bawah lori. Menurut beliau, seorang lelaki warga tempatan berusia 62 tahun turut ditahan kerana dipercayai bertindak sebagai penjaga rumah kongsi di tapak pembinaan terbabit. Jafri berkata kesemua warga asing yang ditahan itu kemudiannya dibawa ke Depot Immigration Setia Tropika Johor Bahru untuk proses dokumentasi dan tindakan lanjut. Katanya kes disiasat mengikut Seksyen 6.1 C Akta Immigration 1959 Palang 63 Akta 155 kerana tidak memiliki sebarang pas atau permit yang sah dan Seksyen 15.1 C Akta sama kerana tinggal lebih masa. Menurutnya, dua lelaki tempatan yang ditahan pula disiasat mengikut Seksyen 56.1 di Akta Immigration 1959 Palang 63 kerana melindungi pendatang asing tanpa izin parti. Kita dilaksanakan pada malam ini adalah ekoran daripada siasatan yang kita telah buat pada selama 2 minggu. Ekoran daripada aduan awam yang kita terima yang mengatakan bahawa di kawasan ini terdapatnya warga asing atau parti yang bekerja tanpa mempunyai permit angsa